Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Saudara-saudara sekalian, ini satu pendedahan daripada LHDN yang menggemparkan seluruh kabinet, bahkan Perdana Menteri Malaysia sendiri. Sebelum saya teruskan ulasan kali ini, jangan lupa share video ini, tekan butang subscribe dan tinggalkan komen anda tentang isu ini. Adakah anda juga setuju dengan tajuk isu ini? Iaitu... Rakyat jadi mata telinga LHDN pantau cukai Perdana Menteri dan kabinet. Wow. Ini satu perkara yang diumumkan LHDN memang menggemparkan kita dan tak pernah kita fikirkan tetapi satu perkara yang memang patut berlaku. Yang mana rakyat disaran atau digalakkan menjadi telinga LHDN untuk memantau cukai Perdana Menteri dan kabinet. Bagus juga lah seperti ini Bukan saja kepada Perdana Menteri sekarang ini Tetapi kepada Perdana Menteri-Perdana Menteri yang akan datang Bahkan ahli-ahli kabinet, menteri-menteri yang akan datang turut akan diketahui Adakah cuai mereka tidak dibayar atau belum dibayar? Kerana kita selalu nampak dalam berita-berita sekarang memaparkan yang mana termasuklah menteri-menteri, orang-orang kaya didakwa kerana tak membayar hutang LHDN tak membayar LHDN cukai tak dibayar ini maksudnya sudah kaya banyak pendapatan takut lagi nak mengurangkan pendapatan itu takut lagi nak membayar LHDN atau cukai mana adil macam itu kan kita rakyat biasa kita tetap membayar cukai dan kita membayar dengan baik namun yang menyedihkan ada beberapa pendakwaan di mahkamah siasatan yang dibuat oleh LHDN yang menyatakan bahawa ada orang-orang seperti kabinet, menteri, uh, ahli parlimen, ahli politik dan sebagainya tak bayar cukai. Oleh sebab itu, kita suka dengan cadangan ini. Saranan memaparkan maklumat cukai pemimpin kerajaan termasuk Perdana Menteri dan anggota kabinet dapat memastikan pengurusan cukai lebih telus sekaligus dapat menjadi mata dan telinga kepada LHDN untuk melaksanakan tugas tanpa gentar. Sebelum ini, Minda Pengarang Berita Harian BH mencadangkan kerajaan meminda Akta Cukai Pendapatan 1967 menghalang LHDN mengeluarkan sebarang maklumat percukaian individu, perniagaan dan syarikat kepada pihak ketiga. Pindahan itu dapat mengecualikan golongan tertentu seperti anggota pentadbiran kerajaan supaya masyarakat boleh melihat sendiri dan memantaunya seperti dilakukan dalam pengisytiharan harta dan seruhan jaya pencegahan rasuah Malaysia SPRM sekaligus dapat menghapuskan persepsi LHDN hanya mengejar pemimpin kerajaan selepas tidak lagi berkuasa. Saya setuju dengan cadangan ini supaya ini ketelusan akan dapat dilihat dan tidak ada lagi dakwaan atau tuduhan yang kononnya elegen hanya mengejar pemimpin kerajaan selepas tidak lagi berkuasa makna kata semasa mereka berkuasa tidak ada apa-apa dakwaan tiada pendedahan berkaitan dengan cukai mereka selepas sudah tidak berkuasa barulah ada pendedahan jadi untuk menghapuskan persepsi buruk seperti itu saya sangat setuju supaya uh, akta diubah suai atau dipindah dan juga paparan di dalam maklumat LHDN berkaitan dengan uh, cukai Perdana Menteri dan juga barisan kabinet perlulah ditunjukkan dengan lebih telus melalui laman web LHDN. Pindaan ini akan dapat sekaligus menghad, uh, menghapuskan persepsi LHDN hanya mengejar pemimpin kerajaan selepas tidak lagi berkuasa. Pengerusi Pusat Polisi dan Hal Ehwal Ekonomi, PIS Muhammad Jamilah Zainul, menegaskan saranan itu juga cukup berkesan bagi memantau kesalahan pengubahan wang haram. Sebenarnya, wang haram dan tindakan melarikan diri daripada cukai sangat rapat dan berkaitan. Sudah tentu wang diperoleh secara haram tidak akan berada dalam bank maupun dideklarasikan kepada penguat kuasa. Maklumat dibaparkan nanti juga boleh menjadi suatu usaha Malaysia untuk bekerjasama pada peringkat antarabangsa dalam pertukaran maklumat dengan agensi penguat kuasaan negara lain dalam menangani sindiket pengubahan wang haram. Kerjasama pada peringkat antarabangsa sudah tentu mengingatkan atau meningkatkan nama Malaysia sebagai negara yang serius dalam memastikan pentadbiran bersih dan amanah. Saudara-saudara sekalian, itulah dia perkongsian kita yang paling kita suka hari ini apabila rakyat akan jadi mata telinga LHDN untuk memantau cukai Perdana Menteri dan Kabinet melalui penggubalan ataupun meminda akta sebelum ini. Apa pendapat anda sekalian? Adakah anda juga bersetuju dengan saranan ini? Bagi saya, saya sangat setuju. Ini bukan untuk sekadar Anwar Ibrahim dan kabinetnya sekarang. Tetapi untuk masa hadapan, kita perlu ada kehidupan dan negara yang lebih baik. Ikuti terus ulasan selepas ini. Selamat malam, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazrin Unity Channel. Isu paling hangat malam ini masih berkaitan dengan ada konon mengatakan bahawa BN akan keluar daripada kerajaan perpaduan. Tapi sebenarnya itu semua adalah fitnah semata-mata. Namun demikian ada satu tulisan dalam sabudin.com yang amat menarik perhatian saya. Kenapa tidak Isyam Jalil saja yang cadangkan supaya AMNO berpisah dengan DAP? Seorang ahli majlis kerja tertinggi MKT AMNO, Isyam Jalil, sambil membidas sebekas ahli parlimen Damansara dari DAP Tony Pua kerana menggelar BN sebagai pakatan korup turut mencadangkan agar DAP segera meninggalkan AMNO. Menurutnya Tony Pua dalam hal ini boleh memberi cadangan kepada pemimpin parti DAP supaya meninggalkan AMNO daripada kerajaan perpaduan sekiranya parti itu dilihat terlalu korup jika amno ini korup dan kotor sangat tidak perlu tunggu PRU 16 sekarang pun kamu boleh cadang kepada pemimpin DAP untuk tinggalkan amno daripada kerajaan perpaduan saya okey sahaja jadi pembangkang jika tidak kerana titah yang dipertuan agung dahulu amno dan BN memang bersedia untuk jadi pembangkang selepas PRU 15 tempoh hari kamu sedia jadi pembangkang, tanyanya kepada Tony Pua. Apalah punya pemikiran pemimpin AMNO yang seorang ini. Kalau benar kamu okey jadi pembangkang, kenapa mesti menyarankan agar DAP yang meninggalkan AMNO? Bukankah kamu salah seorang ahli MT AMNO? Kenapa tidak cadangkan saja kepada AMNO agar keluar daripada Kerajaan Perpaduan? dan memisahkan diri daripada DAP jika terguris hati dengan teguran Tony Pua itu. Mengapa pula mesti Tony Pua yang mencadangkan kepada DAP agar meninggalkan UMNO? Lagipun, Tony Pua bukan berada dalam barisan kepimpinan tertinggi DAP. Jadi tiada saluran untuk dia berbuat demikian. Kamu yang ada saluran, buatlah jika benar-benar sedia sangat mahu jadi pembangkang. Dan jangan tanya DAP Sama ada ok atau tidak jadi pembangkang Parti itu sudah sekian lama pun Memang jadi pembangkang pun Tapi tanya Amno dan Zahid Hamidi dulu Benar-benar ok atau tidak jadi pembangkang itu persoalan yang paling menarik yang kita harus bincang bersama-sama dalam ruangan komen Pada pendapat Anda, siapa yang lebih bersedia jadi pembangkang? DAP ataupun AMNO. Kerana untuk makluman kamu semua, AMNO hanya mampu bertahan jadi pembangkang selama lebih kurang 22 bulan sahaja. Tetapi selepas itu, bersama-sama dalam langkah syeraton menumbangkan pakatan harapan. Selain daripada itu, DAP memang kita kenali sejak awal lagi sudah jadi pembangkang pada PRU 15 14 yang lepas. Menang, tetapi akhirnya tumbang kerana langkah pengkhianatan daripada parti-parti sekutu Pakatan Harapan. Selain daripada itu, untuk makluman anda semua, DAP adalah parti yang memang sudah biasa menjadi pembangkang. Jadi sebab itu, sesuailah untuk ditanya, tanya dulu Amno dan Sahidamidi, benar-benar okey atau tidak jadi pembangkang? Bersediakah mereka jadi pembangkang? Dan pertanyaan harus ditanya semula kepada Isyam Jalil dengan uh, mengatakan bahawa uh, benarkah kalau sediakah beliau menjadi pembangkang? Kenyataan um, Isam Jalil supaya um, Tony Pua mengarahkan ataupun mencadangkan pemimpin uh, DAP meninggalkan AMNO itu sesuatu yang kurang uh, tepat kerana yang kita tahu Tony Pua dia tidak ada apa-apa kapasiti pun dalam DAP apa punya pemikiran pemimpin AMNO yang seorang ini kata Sabudin kalau benar kamu okey jadi pembangkang kenapa mesti menyarankan agar DAP yang meninggalkan AMNO bukankah kamu salah seorang ahli MT AMNO kenapa tidak cadangkan saja kepada AMNO agar keluar daripada kerajaan perpaduan dan memisahkan diri daripada DAP jika terguris hati dengan teguran Tony Pua itu. Mengapa pula mesti Tony Pua yang mencadangkan kepada DAP agar meninggalkan AMNO? Lagipun, Tony Pua bukan berada dalam barisan kepimpinan tertinggi DAP. Jadi tiada saluran untuk dia berbuat demikian. Kamu yang ada saluran, buatlah jika benar-benar sedia sangat mahu jadi pembangkang. Dan jangan tanya DAP sama ada okey atau tidak jadi pembangkang. Parti itu, parti DAP sudah lama. Sudah sekian lama pun memang jadi pembangkang. Tapi Isam Jalil dinasihati. Tanya Amno dan Zahid Hamidi dulu. Benar-benar okey atau tidak jadi pembangkang? Wah ini satu persoalan yang anda boleh tinggalkan dalam ruangan komen jawapan-jawapan anda. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Sila tekan butang subscribe Malaysia kita punya. Kita jaga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye-bye.